ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام واعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجزام طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Sifat tawaduk merupakan salah satu sifat mahmudah yang membawa maksud rendah diri. Bila kita sebut tentang tawaduk, kita tahu orang yang rendah diri, orang yang tidak sombong, orang yang tidak angkuh dan sentiasa merasakan dirinya itu hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak memperbincangkan tentang pengertian tawaduk, banyak ulama mengeluarkan pengertian-pengertian yang tertentu dalam erti maksud perkataan tawaduk itu sendiri. Dalam riwayat mengatakan, Hasan Al-Basri menerangkan apakah maksud tawaduk. Beliau mengatakan tawaduk ini adalah apabila kita merasakan diri kita ini hina daripada orang lain dan kita merasakan kita melihat orang lain itu mulia daripada kita, kata Hasan Al-Basri. Jadi itu di antara pengertian ataupun di antara definisi yang diberikan oleh Hasan Al-Basri dengan perkataan tawaduk itu sendiri. Apabila kita melihat orang, kita bertemu dengan orang, jangan pernah kita merasakan diri kita ini lebih mulia daripada dia. Bahkan kalau kita lihat orang itu lebih tua daripada kita, kita tahu dia lagi tua, lagi lama hidup daripada kita, kita rasakan bahawa lagi lama dia hidup, lagi banyak ibadah dia kepada Allah, nescaya pahalanya lebih banyak daripada kita. Dan apabila kita bertemu dengan orang yang lebih muda daripada kita, kita lihat bahawa umurnya lebih muda daripada kita, bermakna dia baru hidup sekejap ataupun hidup sebentar dalam dunia ini, bermakna dia kurang dosanya daripada kita yang hidup lebih lama daripada dia. Jadi begitulah bagaimana sifat tawaduk ini boleh menimbulkan rasa kasih sayang daripada orang lain. Sebab kalau kita lihat Rasulullah SAW itu sendiri mempunyai sifat tawaduk yang sangat tinggi. Bahkan beliau merupakan sayyidul mutawadhi'in, orang yang paling tawaduk di kalangan orang-orang yang tawaduk. Kita lihat dalam sebuah kisah Rasulullah SAW berkenaan tentang Abu Mahdzurah. Abu Mahdzurah ini sebelum dia menganut agama Islam, beliau ini merupakan orang yang hina azan. Laungan azan yang kita dengarkan sekarang ini, Abu Mahdzurah menghina laungan azan tersebut, sehinggakan berita tersebut itu sampai ke telinga Rasulullah SAW. Pada ketika itu mereka berada di dalam kota Madinah, dan bila kita tahu dalam kota Madinah itu Rasulullah SAW merupakan seorang pemimpin, mempunyai kuasa. Ramai orang Islam di antara Muhajirin dan Ansar, Rasulullah SAW mampu untuk menjatuhkan hukuman ke atas Abu Mahdzurah ini. Dia mampu, dia tahu Abu Mahdzurah hina laungan azan, maka dia mampu untuk menjatuhkan hukuman yang keras. Tetapi Rasulullah SAW dengan rendah dirinya, walaupun mempunyai kuasa, dengan rendah dirinya dia bertemu dengan Abu Mahdzurah, bertanya khabar, berbual-bual dengan yang baik, dengan sopan santun, dengan lemah lembut, dengan baik. Kemudian akhirnya Rasulullah SAW doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan hidayah kepada Abu Mahdzurah. Dan alhamdulillah doa Rasulullah SAW dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Abu Mahdzurah bertemu dengan Rasulullah SAW pada hari kemudiannya,
dan dia bersedia untuk memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Lalu Abu Mahdzurah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berikanlah aku satu tugas. Satu tanggungjawab yang dia ingin jalankan, ingin dia sumbangkan dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugaskan dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugaskan Abu Mahdzurah ini untuk menjadi seorang muazzin. Kalau di Madinah, muazzinnya itu adalah Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Tetapi Abu Mahdzurah dihantarkan ke Masjidil Haram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan Abu Mahdzurah untuk menjadi muazzin di Masjidil Haram. Subhanallah. Daripada awalnya dia menghina naungan azan tersebut, akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugaskan beliau menjadi muazzin di Masjidil Haram. Inilah merupakan sifat tawaduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak membalasnya, tidak menghukumnya dengan kekerasan, bahkan dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar agar diberikan hidayah, kemudian dapat memberikan sumbangan yang besar menjadi seorang muazzin di Masjidil Haram. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, di antara cara untuk kita menjadi orang tawaduk, kadang-kadang ramai orang bertanya, susah untuk kita menjadi tawaduk. Apakah cara untuk kita menjadi orang tawaduk? Yang pertama, disarankan oleh para ulama kita untuk kita memperbanyakkan muhasabah diri kita. Kita duduk dengan sendirian, kita lihat pada satu hari itu apakah yang kita telah lakukan, kesalahan-kesalahan yang kita telah lakukan. Kadangkala hati kita ini terlintas dengan perkara-perkara dosa. Kadangkala solat kita ini tidak khusyuk. Kadangkala apabila kita melihat orang, kita melihat dengan pandangan mata yang hina dan sebagainya. Maka apabila kita melihat kesalahan-kesalahan kita itu sendiri, kita fikirkan apakah hukuman yang layak ke atas diri kita dengan dosa-dosa yang kita lakukan. Bila kita fikirkan sedemikian, maka kita tahu diri kita ini penuh dengan kekurangan, penuh dengan kesalahan, dan kita sekaligus kita tidak akan lihat kemuliaan diri kita ini daripada orang lain. Jadi ini di antara salah satu caranya, bermuhasabah diri kita. Yang kedua, di antara saranan para ulama juga adalah untuk kita tidak melihat ataupun tidak mencari silap orang lain. Bila orang buat silap, bila orang buat kesalahan, jangan kita cari-carinya, jangan kita lihat-lihatnya. Sebab kadang-kala ni manusia ini suka mencari kesalahan orang. Kesalahan orang yang sekecil nyamuk pun dia lihat, tetapi kesalahan dirinya sendiri sebesar gajah dia tidak dapat lihat. Sebab dia terlalu sibuk melihat keaiban, kekurangan orang lain. Sebab itu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pernah berpesan kepada sahabat-sahabatnya, jangan menceritakan aku tentang keaiban sahabat-sahabatnya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dia ingin keluar dalam keadaan selamat. Jadi Rasulullah mengatakan jangan ceritakan kepadanya keaiban-keaiban sahabat. Sebab dia bila nak keluar, bila dia tidak tahu keaiban orang, dia tidak akan pandang hina kepada orang dan dia tidak akan pandang rendah kepada orang lain. Keaiban itu tertutup dan dia tidak tahu akan perkara tersebut. Begitulah di antara contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita kepada kita tawaduk. Tawaduk. Bahkan kalau kita nak lihat darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bukan sahaja bertawaduk di kalangan manusia, bersama manusia, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaduk juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sepotong hadis berkenaan tentang doa azan yang Nabi ajarkan kepada kita, di mana kalau sekiranya kita mengamalkan doa azan tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan memberikan syafaat kepada kita di hari akhirat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan hadis yang sahih, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan apabila kita mendengarkan azan, maka bacalah Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, ya Allah, Tuhan seruan yang sempurna ini, wassalatil qa'imah, dengan salat yang didirikan, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah, berikanlah Muhammad al wasilah wal fadilah, kemuliaan dan darjat yang tinggi. Yang kita lihat kalau dalam hadis tersebut, apabila Nabi SAW sampaikan doa azan, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah, lalu dalam hadis tersebut menceritakan Nabi SAW doa dan mengharap kepada Allah. Beliau berkata,
moga-moga aku menjadi orang yang kemuliaan, kedudukan yang tinggi yang Allah berikan kepadanya. Kalau kita lihat perkataan al-wasilah, al-wasilah ini membawa maksud kedudukan yang tinggi yang boleh dimiliki oleh seorang hamba sahaja. Ini membawa maksud al-wasilah. Kemudian al-fadilah adalah kemuliaan-kemuliaan yang lain yang ada dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat al-wasilah, kedudukan tinggi hanya kepada seorang hamba, sudah tentu kedudukan tersebut akan diberi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia kekasih Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia. Tetapi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan doa tersebut, walaupun dalam maksud ayatnya sudah tahu itu adalah nabi, iaitu itu adalah dirinya sendiri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tetap Nabi doa, moga-moga aku ditempatkan dalam kedudukan yang tinggi itu yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan dia tidak mengaku dirinya berada di dalam kedudukan yang tinggi, tetapi dia menyampaikan dalam bentuk harapan, moga-moga dia berada dalam kedudukan yang tinggi. Subhanallah. Jadi inilah di antara sifat tawaduk yang boleh kita contohi, akhlak yang mulia ini sempena bulan Maulid ini, dan mudah-mudahan sama-samalah kita dapat mengamalkannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.